Satu rakaman video dashcam memaparkan insiden membabitkan dua buah lori dikatakan berlaku di Kampung Cekok Serendah, Keterih, Kelantan, viral di media sosial sehingga mengundang pelbagai reaksi netizen. Dalam rakaman itu, sebuah lori yang dilihat berhenti memberikan laluan kepada sebuah kenderaan hijau yang sedang mengundur, dirempuh dari belakang oleh sebuah lagi lori lain. Difahamkan, syukurlah tiada kemalangan jiwa dalam insiden terbabit. Thank you.